20.13 sekarang berada di tepi jalan Kampung Kayan, Perak. Kelihatan rakaman ini ada seorang anggota trafik daripada daerah Manjung. Hilir Perak, iaitu Tuan Intan lah. Dan beliau telah ditugaskan untuk menentukan tidak ada perkara yang tak ingin berlaku dan menentukan perjalanan berjalan lancar dan pengguna jalan raya memberi kerjasama yang sepenuhnya supaya tidak ada gangguan daripada Trans Satu Malaysia sehinggalah sampai kepada destinasi yang ditujukan. Boleh saya tahu cikgu nama apa? Nama saya Lash Corporal 169528 Syafiq Ibn Yaman. Dan setakat ini apa keadaan jalan permukaan yang kita jangka akan ditempuhi dan adakah kita akan mendaki jambatan? Ya, ada tak jambatan? Ada jambatan. Dan bagaimana pula kawalan tu? Adakah dalam peserta dinasihatkan supaya dalam satu barisan ataupun dua barisan? Dalam untuk keselamatan lebih baik pada dalam satu barisan. Untuk keselamatan sebab kereta terlalu banyak, keadaan perjalanan raya terlalu banyak. Lepas tu ada tempat, dua tempat kawasan sedang pembaikan jalan raya. Harap untuk berhati-hati kawasan tu. Dan saya difahamkan anggota trafik daripada daerah Hilir Perak akan bertugas sehingga sempadan ke Sabak Penam, iaitu jambatan yang berdekatan dengan sekolah menengah. Jadi selanjutnya akan diterima kawalan daripada IPD Sabak Penam. Dan adakah gerakan Hilir Perak maklumkan kepada gerakan Sabak Penam yang ekspedisi berbasikal akan dijangka tiba pada tarikh yang masa yang telah ditetapkan? Ya, kami akan maklumkan, kami akan berhubung balik dengan dia punya gerakan. Anggota yang tunggu di sana lah untuk standby di sempadan. Saya bagi pihak Trans Satu Malaysia Jawatankuasa Penganjur, iaitu Kuzaini yang mengumumkan sebagai pengarah penganjur dan lain-lain, sangat suka cerita dan bergembira kerana tanpa kawalan daripada pasukan keselamatan trafik daerah dan juga anggota balai dua dan juga unit keselamatan, perjalanan peserta akan teracat dan perkara yang tak diingini mungkin akan berlaku. Walau bagaimanapun, tahniah dan syabas diucapkan terutama kepada OCS dan juga kepada KCD daerah Hilir Perak. Terima kasih diucapkan. Okay, terima kasih kembali.